mana tu? Kat mana nak main drum? Takkan nak main bawah monorail? Tempat penting, apalagi cari sponsor, buat paperwork cantik-cantik, cari sponsor untuk dapatkan venue yang sesuai untuk OKU penglihatan. Equipment, dah ada gitar, tak ada drum, tak boleh buat band yang terbaik, kena ada lengkap. So, equipment pihak kasmat harus sediakan dengan lengkap. Semua kita ni arti-arti datang je lah, main je. Equipment dah lengkap dah dah. Dah ada pula. Collaboration, maksud collaboration ialah kasmat dengan Istana Budaya, kasmat dengan Citra Wanda Malaysia, kasmat dengan badan NGO yang lain. Itu penting. Mungkin satu hari nanti boleh juga orang blind main gamelan, orang pekak main kuda kepang. Boleh, pernah berlaku ya? Okay, promotion. Promotion penting. Promotion sangat-sangat penting. Bila dia orang nak buat satu program, contohnya Mini Citra Wanda Malaysia, okay, you penglihatan contohnya, buat promotion, jangan buat promotion kat Brickfield je ya, jangan ya. Buat promotion menyeluruh, menyeluruh tanpa signboard anda dekat bangunan Sogo, tanpa signboard anda dekat seluruh monorail-monorail atau rail-rail yang ada dekat Kuala Lumpur ni. Itu saja. Assalamualaikum. Terbaik. Meja yang 7. Terbaik.